Get well soon, Coach Satya. Memang pasukan ini memerlukan sentuhan dan juga bimbingan anda kerana dalam kedudukan sekarang ini dah 24 gol membolusi pintu gol Sarawak. Sedangkan hanya 8 jaringan saja yang terhasil. Daripada 5 perlawanan yang dilalui, 3 kalah, 2 kemenangan saja yang mereka kumpulkan secara keseluruhannya. 7 kekalahan kepada pasukan Sarawak. Ya, dengan masalah yang ada bang, untuk sesebuah pasukan lah. Saya rasa memang akan beginilah jadi dia, macam itulah. Yep. Ya, kita semua tahu pasukan Sarawak United mempunyai coach Bisatenaden. Jurulatih yang mempunyai pengalaman yang cukup luas. Okay. Tetapi berharap beliau boleh mampulah untuk mengatasi benda-benda. Dan kita semua tahu pasukan Sarawak memang akhir-akhir ini memang bermasalah. Dan dengan seperti yang kita nampak statistik, bolos yang banyak dan jaringan pun yang kurang dan bermain telah 10 perlawanan hanya mendapat 7 mata. Saya rasa perlu bangkitlah, perlu bangkit dan 25 hari bulan Jun adalah perlawanan berikutnya kepada pasukan Sarawak dan mereka akan menentang Melaka United yang juga sekarang ini semakin kata orang tu meningkat persembahan mereka untuk keluar daripada zon bahaya. Okey, beberapa peluang yang dimiliki oleh pasukan Sarawak bukan tak ada, ada. Ketumpulan barisan hadapan. Kita sebenarnya mengharapkan untuk melihat semula sentuhan-sentuhan yang dimiliki oleh siapa tu Vinod juga dengan Gopi Rizki Ramachandran dan juga S Chanturu, tetapi dah macam dah hilang daripada aksi dan juga prestasi lama. Ya, bila kita bermain dengan ada masalah yang timbul dalam pasukan, anda masih ditekan ke pasal masalah. Saya rasa fokus tu memang akan hilanglah bang sikitlah untuk ya dalam situasi apa sekalipun lah dapat peluang yang sebentar tadi peluang untuk menanduk dengan lebih baik. Bila tidak ada fokus 100% di situ, mungkinlah dengan masalah-masalah yang mereka fikirkan, kecederaan juga tak ada player yang key player bermain untuk pasukan Sarawak pada malam ini dan ketiadaan coach Satya Nadir. Saya rasa benda ni akan mengganggu jugalah pemain-pemain yang beraksi pada malam ini. Ya. Mereka ada lebih kurang dalam 4.5 hari untuk menghadapi perlawanan berikutnya, Nizah. Ya. Rasanya tidak terlalu. Ya, ada masa 4 hari itu untuk saya ada masalah untuk nak prepare pasukan lah, terutama sekali pada perlawanan malam inilah. Tetapi mungkin seperti kata coach Patrick sebentar tadi, dengan kecederaan, dengan ada sedikit masalah dalaman dan dengan ketiadaan coach Satya, saya rasa memang banyaklah mengganggu mereka pada malam ini dengan apa yang jaringan yang terhasil lah pada malam ini bang, dengan performa mereka jugalah. Yep. Sayang kalau dah berusaha keras daripada peringkat Liga Perdana, Liga Premier, masuk Liga Super, turun bawah balik. Mereka ni kiranya dah setengah perjalanan ni. Betul. Ada setengah lagi perjalanan dalam tempoh yang terdekat. Tingkat perpindahan yang kedua bakal juga dibuka. Anda jangkakan ada banyak perubahan, ada banyak pembaharuan dalam pasukan Sarawak? Ya, saya rasa mungkin dengan performa mereka sekarang dengan pemain-pemain yang ada, tak salah rasanya mereka berusaha lebih gigih di pemindahan yang akan datanglah untuk mencari pemain-pemain yang boleh membantu pasukan mereka lah untuk mungkin mendaki kedudukan ataupun tidak jatuh ke Premier League tahun depan. Itu yang paling penting sekali. Okey, kita dapat lihat di sini kelibat daripada Amir Saidin, iaitu bekas pemain pertahanan bawah 23 tahun negara, dan juga dapat kita melihat situ Kwasi Francis Kone yang dibawa masuk untuk menguatkan cabaran pasukan ini, cuma masih lagi tidak menjadi. Kita juga tahu bahawa dalam pasukan ini terdapatnya Asri Cucu yang bukanlah orang baru, tapi dia juga mempunyai pengalaman bekas yang setia. Ya, betul. Ya. Dengan pasukan kebangsaan, dengan pasukan-pasukan yang lain. Jadi situasi seperti ini sudah pasti penyokong-penyokong Sarawak, mereka juga ada satu lagi tim, iaitu Kuching. Kuching FC. Ya. Mereka kalau boleh nak melihat kedudukan pasukan ini supaya tidak terus tenggelam dalam saingan Liga Tempatan, Nizah. Ya, ya, untuk saya rasanya first team pasukan Sarawak United lah, kerana memang betul pasukan Sarawak sebenarnya dululah. Jadi dah bertukar jenama dan brand kan. Penjenamaan. Okey, ya. Alright. Jadi untuk saya fokus penonton ataupun peminat pasukan Sarawak mungkin kepada mereka lah. Dan saya pun berharaplah kedudukan pasukan ini tidak jatuh
division lah. Mm-hmm. Dan berharap mereka mampu sustain dalam Liga Super. Mm-hmm. Dan ya, seperti Abang cakap tadi, ada pemindahan akan datang. Yep. Saya berharap mereka boleh mengkaji lah apa yang seharusnya untuk menambah untuk baik pasukan ini lebih baik untuk menjadi pasukan yang lebih kuat lah. Yeah. So far, apakah dan di manakah yang paling penting sekali untuk diperbaiki Sarawak? Ya, saya rasa kena cari macam core player lah bang. Macam contoh back four. Okey, kita cari maybe dua ataupun tiga. Tukar yang strategi, tukar taktik. Boleh juga. Ya, ikut pada apa kemahuan coach Bisa Tenadin lah. Sebab okay, sekarang ni dia yang membimbing pasukan Sarawak. Uh-huh. Jadi rasanya setiap position tu kena ada core player lah. Kena cari player yang lebih dominant untuk membantu pasukan. Mungkin ada player yang berpengalaman yang bagus untuk pasukan Sarawak United, mm-hmm, seperti Amir Saidin, okay, seperti Abang cakap tadi lah. Mm-hmm. Dan saya berharap lebih ramai ada pemain sebegitu, mm-hmm, untuk menjadi core dalam pasukan Sarawak United. Yeah. Sarawak United, anda mempunyai beberapa hari saja lagi untuk memperbaiki prestasi dan juga kembali kepada landasan kemenangan ataupun mencuri mata, kerana dua perlawanan sudah menyaksikan kekalahan berturut-turut.